Oke, okay. So, ya. Ya, okay. So kita nak belajar malam ni topik Sandy eh. Sebelum saya nak tunjuk contoh, saya explain dulu lah. Rally based rally ni macam ni eh. Dia ada buat satu kenaikan. Dia macam ni tau. Dekat dalam SND, bila menaik dengan kuat ni, kita panggil dia rally. Faham tak? Ini dipanggil rally. Okay. Rally. Okay. So kalau ada sideways macam ni, ini dipanggil base, okey. Kalau menurun dipanggil drop. Okey, faham? Okey, jap saya padam. Jadi dalam benda ni dia ada empat benda. Satu rally, base, rally. Ini dipanggil R, B, R. Okay. Drop, base, drop. Ini D, B, D. Okay. Dia ada lagi satu. Rally, base, drop. Dengan drop, base, rally. Tapi saya nak fokus kat dua ni je. Sebab saya pakai dua ni. Okay. Okay. Jadi kita nak main benda ni. Cara dia macam ni tau. Macam saya kalau pakai rally based rally atau drop based drop, saya akan pastikan harga tu datang daripada SNR. Faham tak? Maknanya ni support. Kan? Ini resistant. Harga datang daripada support. Dia terbang rally based rally sampai resistant. Faham tak? So bila dia turun, okay, resistor nak ke support betul. Okay, untuk dia ke support, dia kena lepas sini dulu. Faham? So kat sini, kita boleh buy. Ataupun kalau dia turun, dia terus pecah ni, dia naik sini, kita boleh sell ke sini. Faham tak? Okay. Ha. Sebagai contoh, ni satu, dia cari nak enter rally based rally macam ni. Rally. Rally, base, rally. Okay, in, nak entry dia kita kena marking base, faham tak? Dia kan momentum dia dekat base. Jadi bila dia turun kat sini, kat sini kita buy dengan confirmation, faham? Kalau dia pecah ni, dia turun, naik, kita boleh sell. Sama juga dengan drop, base, drop. Alright? Okay, guys, faham eh? Kalau faham, kita boleh buat contoh. Yes, zone demand dengan zone supply. Okay eh. Time frame berapa? Saya akan fokus kat H4 dengan H1. Okay, saya tunjuk. Sebab time frame besar ni, bila kita nak tunjuk contoh, time frame besar ni lagi cantik tau, lagi senang nampak. Dia turun, naik, turun. Kalau time frame kecil, dia macam nak tunjuk contoh tu, jadi clear tak clear. Okay, sekejap eh. Saya tunjuk. Okay, so kita buat zone eh. So kat sini ada support, okay. Betul, sini ada zone breakout. Kan? Ni support betul. Ini ada zone support. Sini ada zone breakout. Okay. Nah, ini SNR lah. Support 1 dan support 2. Harga datang dari atas. Turun, naik, turun. Jadi harga start di sini turun kan. Tapi kita ambil sini lah. Sebab dia dah buat satu roadblock ni. Ni pekat kan. Okay. Kita masuk H1 lah sebab kita tak nampak mana zone ni. Maafkan saya eh. Internet slow pula.
Baik. Padam nak. Lepas saya lukis balik. Ini zoom backup. Kita cari ni pun. Kita tengok. Masuk H1. Okay, tak hang. Okay, nampak tak sini? Nampak eh? Saya marking macam ni. Ni support kan? Ni support. So bila dia backup, dia jadi resistant. Kat sini kita boleh sell. Sini pun apa? Resistant, resistant. Betul? Resistant. Tiga kali. Dia pecah dengan kuat, dia jadi support kat sini. Boleh buy. Okay. Nak buy, nak sell, nak ada confirmation. Okay, tak apa. Itu kita dah belajar kelas yang sebelum ni. Kita tengok really base sekali. Okay. Nampak tak? Dia turun resistant ke support. Dia turun, dia ada buat rally. Nampak ni? Eh, base. Drop, base, drop. Betul. Okay. So, drop, base, drop ni, saya kalau marking, saya akan marking body je, faham? Saya akan marking body je. Okay. So, lepas tu masuk, saya akan pisah sikit H1. Saya akan cari body. Faham tak? Okay. Faham. Okay. Jadi kat sini tu boleh nampak. Sini support. Ni resistor kan. Okay, ni pun. Sekarang ni. Ini tengah-tengah ni roadblock tau. Daripada bawah ni. Dia nak menuju ke sini. Ke atas ni. Tapi dia kena menghadap ni tu. Faham. Kalau dia gagal. Dia akan turun balik. Ha, dia akan turun. Dia akan cuba lagi. Faham tak? Tapi. Kalau dia pecah, zone ni kita boleh pakai counter untuk buy. Faham tak? Dia macam tu. Simple macam tu. Okay. So kita tengok. Kita dah marking sini. Harga dah sampai kat sini kan. Harga naik dengan kuat dah sampai. So kita nak sell. Sebab ni adalah tempat kita sell. Ingat? Kan saya tunjuk kan. Drop. Base. Drop. Kalau dia datang kat zone tu, kita boleh sell. Okay. Nampak tak sini? Okay. Jadi dekat sini kita masuk lower time frame. Sebab apa? Sebab kita nak sell. Sekarang ni harga daripada bawah. Okay. Trend dah bertukar. Kita sekarang dah jadi trend buy. Kita nak sell, kita tengah lawan trend. Kita nak main reversal, harus ada setup SOP dia. Okay. Apa confirmation? Saya pernah ajar sebelum ni. Confirmation dia, nak main reversal, harus ada breakout trend line ataupun SNR. Faham? Tak ada benda tu, tak boleh sell. So kita masuk lower time frame, kita cari. Cari kan, kita masuk M15. Okay, saya masuk M15. Okay, saya buka line chart. So saya nampak, saya cuba cari trend line, jumpa tak? Nampak eh, saya cari trend line. Okay, nampak? Saya dapat trend line. Saya marking. Saya gemar pada body-body eh. Okay, masuk balik kepada candlestick. Adjust-adjust sikit kan. Okay, nampak eh. Jadi, nampak tak? Harga masuk dekat resistance dengan keadaan trend line. And then, dia dalam zone ni, dia pecah trend line. Ni trend line dia pecah. Lepas tu dia pecah support. Nampak tak? Ini kan support. Kan? Dia pecah. So dia pull back, kita boleh sell. Betul? Okay, nak sell. Sell sampai mana? Sampai ke support kan? Tapi mungkin sebab momentum kuat sangat. Sebab kalau korang tengok H4 macam mana? Nampak tak H4?
harga datang dengan kuat kan. Jadi dia memang set up sell tapi sikit je. Betul? Sikit tak sikit, berapa kita dapat? Cuba tengok. Astagfirullahaladzim. Okay, daripada sini kita sell. Apa bawah ni? Dapatlah 25 pip. Okay, faham? Lepas tu kita padam. Saya kisah padam eh. Satu saya tak jadi. Saya padam. Saya masuk kepada H4. Okay, nampak? Dia reject. Turun. Dia pecah atas. Nampak tak? Kan saya kata, kalau zone base ni dia pecahkan, kita boleh masuk buy bila harga datang balik. Nampak eh? Dia pecah zone ni, dia close candle kat luar. Nampak? Dia pull back, dia naik lagi. Kita masuk M15, cari zone. Ingat, saya dah pernah ajar. Pakailah apa-apa teknik, apa-apa indikator pun. Macam mana pun, hujung-hujung, harga akan reject dekat support dan resistance. Betul. So, dalam zone ni, cari sinar. Sebab dia dah break ni, dia turun ni, dia akan naik balik. Sebab dia dah break base sebelah tu. So, saya nampak kat sini ada zone. Okay, nampak. Kenapa saya pilih zone ni? Sebab nampak tak sini? Dia daripada support, resistant, support. Ha, nampak eh. Dia punya strong. Sini pun boleh diambil kira juga. Betul? Okay. Resistant. So kita ada dua zone yang kuat. So nampak yes. Memang dia purple dia ambil. Dia breakout. Dia turun. Kat sini dia ambil dah fly lah. Tapi dia turun balik kan. Dah fly 30 pip. Turun balik. Dia ambil zone ni. Dia terbang. Terbang sampai mana? Sampai resistant. Kita entry kat SNR. TP pun dekat SNR. Okay. 40 pip. Kalau sampai sini dapat 60 pip. Okay. Faham tak penjelasan saya? Korang nak lagi contoh ke? Jelas eh? Okay. Dia simple je. Ha. Dia, saya boleh cakap, setup SNR ke trendline ke SND apa-apa kan. Kalau daripada H4, daripada daily, saya boleh cakap memang legit. Tapi memang kena tunggu. Memang kena tunggu. Kadang-kadang ada sampai 12 jam, ada sampai 16 jam. Tapi memang kena tunggu. Tapi memang akan jadi. Jadi saya ada, kalau zone resistant H4, memang boleh sell. Tapi kalau dia pecah atas tu, kita boleh counter buy. Ha, tapi kena tunggulah. Tak apa, saya bagi contoh lagi. Kita cari lagi sampai kita faham semua. Okay, kita tengok. Saya padam. Saya cuba cari lagi eh. Okay, nampak tak ni? Harga daripada resistance kan? Okay, dia tolak. Dia buat drop, base, drop. Nampak eh? Saya padam lah semua ni. So, kita marking ni. Kita try lah. Kita try pecah benda ni. Ada jawapan tak? Masuk H1. Kan? Okay. Alright. So, dia buat drop, base, drop. Dia naik ni, kita boleh sell, betul? Okay, nampak tak? Zone ni kan besar sangat. Dia macam berceraru kan, faham tak? So, kita kena precise lah. Saya nampak sini ada resistance kan. So, kena ambil. Okay. So, harga daripada drop, base, drop. Dia dah naik balik, kat sini kita nak sell. Betul. So nak sell, kita nak reversal ni. Kena cari confirmation. Buka line chart, cari tak ada breakout trend line ke apa ke untuk kita masuk kan. Nampak?
Zone, kalau zone kau betul, zone kalau betul, saya boleh cakap lah, 70% bila harga sampai support, dia akan buat trendline. Faham tak? Dia akan datang dengan keadaan trendline. Kalau zone tu betul. Memang macam tu. Sebab saya pun macam tu kak. Saya buat resistant. Saya, lepas tu bila nak entry, tak ada trendline. Saya jam pun apa. Ha, rupanya resistant saya salah. Ha, faham? Kenapa ni? Satu, dua, tiga. Dia sampai kat dalam SN, dalam zone base. Dekat dalam resistant. Dia pecah trendline. Nampak? Pecah sikit. Dia pullback. Dia junam. Faham? Ha, saya rasa kat M5 ada breakout support ni. Cuba tengok. Tak ada. Dia memang breakout trendline. Dia terus junam. Ha, dia tak cakap banyak. Dapat 30 pip. Okay. Ingat saya kata, kalau zone tu pecah, kita boleh counter buy, betul? Okay, nampak tak? Sekarang ni, zone ni zone kita sell. Sekejap saya padam ni eh. Zone kita sell, kita dah dapat 30 pip. Dia pecah atas. Dia pecah atas. Okay, sekarang kita tengok. Kita nak buy. Kita kena cari satu, ada tak SNR dalam zone tu. Sini ada satu. Kan? Dengan bawah ni satu lah. Nampak tak cantik? Dia buat double bottom. So makin je lah breakout. So kat sini nampak. Kali ni saya rasa dia tak naik. Mungkin sebab memang trend kuat kot nak sell. Tapi dapatlah scalping. Sini dapat 17 pip. Kat sini dapat 20 pip. Ha, okay. Faham tak? Macam tu je. Okay, sekejap. Saya cuba cari contoh lagi eh. Mana lah contoh lagi? Okay, nampak ni? Ni kan resistant. Okay. Harga daripada resistant, nampak dia tolak. Drop, base, drop. Alright. Ha, so, inilah base drop dia. So kat bawah ni ada support. Okay, kita marking base ni. Okay, kita nak sell ni. Kalau harga datang, harga nak ke sini. Betul. Resistance ke support. Support nak ke resistance balik. Sekarang ni ada satu kat blocks ni. Kita nak sell. Tapi harga dah tengah naik. So kalau kita nak make reversal, kita kena masuk lower time frame. Kita kena tengok boleh ke tak boleh. Kan kita terus sell, dia naik, menjawab. So kita tu usha-usha. Kita try tengok eh. Masuk line chart. Sini target trend line. Okay, jauh sangat ni kan. Betul tak? Saya try target ni. Sekejap, ni saya padam. Yep. Nampak tak? Dekat zone base kita, harga naik, lepas tu dia breakout trend line, dia pull back kat trend line kat dalam base kita. So kita boleh sell lah. Ingat eh, konsep trendline breakout. Nampak tak? Bila nak make reversal, market akan membentuk tau. Dia akan bagi kita hint yang market nak reverse kat lower time frame, kat high time frame ada, kat lower time frame ada. So itu kerja kita untuk kita kaji, untuk kita bedah siasat market. Boleh ke tak boleh? Faham tak? Dapat sell 60 pip.
Okay. Faham tak? Ha, dia macam tu je. Saya beri contoh lah. Kan? Macam tu rally, base, rally kan? So kalau dia datang balik, ada confirmation, kita boleh buy. Faham? Tak ada confirmation, dia kena jadi pecah, dia naik, ada confirmation, kita sell. Faham? Confirmation dia apa? Breakout, trendline dan SNR dekat lower time frame dalam zone. Okay, faham? Ini rally base rally, drop base drop pun sama. Okay, faham tak? Untuk kita semua, zone time zone mana yang bagus untuk sell dan buy? Kalau saya tanya saya, saya lebih prefer saya punya zone time frame besar. Okay. Daily H4, H1. Faham? Jadi lagi satu sebab kenapa saya pilih daily H4 dan H1, sebab dia punya pergerakan dia besar satu. Lagi satu dia lambat. Faham tak? Ha, jadi kita kalau saya main bawah H1, saya akan terlampau fokus kat chat sampai saya tak ada benda nak buat. Faham tak? Saya nak bersukan tak boleh, saya nak ni tak boleh. Sebab ya terlampau fokus kat setup kan. Ha, jadi saya nak ada masa untuk hidup juga. Jadi saya pilih time frame besar. Jelas sir, cuma tak berapa tepat bila saya marking resistant dan support sebabnya SNR. Faham? Masuk saya punya VIP nanti saya ada tunjuk cara nak marking SNR yang betul. Situ mungkin saya harap kamu tengok video tu boleh improve lah. Awak punya setup macam mana nak dapat keyakinan setup yang kita buat? Okay, jawapan kepada anda adalah confirmation. Tak ada confirmation, jangan masuk. Saya dah ajar. Betul? So, kena praktikkan lagi. Okay, saya boleh bagi contoh lagi. Jom. Kita cari contoh lagi. Alamak, hang dia. Kita tak hang. Okay, nampak ni? So, ni tak ada contoh lah. Cuma ada setup je. Nampak eh? Harga daripada support, dia buat rally, base, rally. Jadi kita marking zone ni. Okay, so nanti minggu depan atau lagi 2 minggu kalau harga datang sini ada confirmation, kita boleh buy. Sebab nanti mungkin sekarang ni kalau korang tengok harga dah tak resisten ni. Cuba saya masuk H1. Jom. Pencet. Harga macam dah kat hujung ni. Saya betulkan. Sekejap. Nampak eh? Harga dah dekat resistant tau. Dan dia dah breakout trendline, dia tengah pullback kat sini. So mungkin boleh sell. Alright, so kat sini kita nampak mungkin kalau sell ada chance besar dia nak menuju ke sini. Tapi dia dihalangi oleh perkara ni, benda ni kan.
So kalau dia turun, ada confirmation, kita boleh buy. Kalau tak ada confirmation, jangan buy sebab dia akan pecah dengan menuju ke sini. So kalau dia turun macam ni, ini kita sell. Kita sell kat sini, dia menuju ke sini pula. Tapi sekejap, itu setup. Saya cari contoh sekejap. Tengok ni, ni macam boleh bagi contoh je. Okay, saya cuba eh. Saya cuba bedah siasat. Tengok ada apa-apa tak. Alright. So, harga datangan daripada support, dia buat base, dia rally. So dekat resistance dia junam. Sekarang ni harga daripada resistance nak ke support, betul? Harga daripada resistance dia nak ke support. Tapi ada roadblock sini. So ada confirmation kita boleh buy. Itu maksudnya 15. Tengok ada tak? Dekat line chart, kita cari trend line. Nak main reversal, harus ada breakout trend line ataupun SNR atau lebih baik kedua-dua ni sekali. Nampak? Kat sini. Sini. Betul eh. So nampak harga sini dia masuk, nampak tak dia breakout resistance dan breakout trend. Ini resistance eh. Okay. Lepas tu kita dapat buy. Buy. Berapa pip dapat? 25 pip. Okay, kita nak sell. Sell buy tepi kat ni agak resistant betul. Tapi dia start kat resistance ni. Nampak eh. Dia gagal nak resistance kat atas sebab dia dah sangkut resistance ni. Dapatlah 25 pip. Lepas tu, okay, nampak dia junam. Dia junam, dia sampai support. Ingat tak saya ajar tadi? Zone kalau fail, dia pecah, kita boleh counter sell pula. Ni zone base buy kan, rally base rally. Dapat 20 pip, dia junam, datang balik, kita boleh sell. Dalam zone ni, cuba cari, kalau dia pecah kan, cari satu zone yang cantik untuk kita sell. Okay, nampak tak? Saya makin, saya nampak sini yang cantik. Ha, ambil lah atas sekali kan. Nak mati ni dulu. Saya nampak section. Rally, base, rally. Datang balik. Ada confirmation buy tapi tak lama dapat 20 pip. Dia pecah base ni. Dia pergi kat support. Datang balik kita boleh sell. Alright. Ha, nampak. Orang mesti nampak kan sampai support buy ke sini. Tapi sebab dia dah pecah base ni. So dia pecah, dia naik, kita boleh sell di sini. Sell, kalau dia pecah support ni, kita boleh hold. Hold lah. Bocor. Okay. Faham tak? Ah, zone. Main base, rally base rally. Drop base drop. Kita punya base tu marking pada candle H. Saya punya style eh. Saya punya style, saya akan marking dekat body H4. Saya akan precise dekat body H1. Okay. Tapi bila nak entry, nak main reversal, sama je. SNR trend line. SNR trend line. Tapi zone dalam base tu. Faham tak? Korang jangan hirau benda tu jadi kat luar.
Jangan layan. Nak terbalik ke, terbang 100 speed ke, orang dapat pucuk ke, dapat akar ke kan. Tak payah layan. Kita entry, kita ada sebab. Okay? Okay. Faham eh? Nak lagi contoh ke? Boleh, boleh fokus by limit. Semua dah faham eh? Dah tak perlu contoh dah. Buat contoh GJ, sir. Okay, saya cuba eh. Saya cuba kalau saya boleh bedah siasat GJ. Saya clearkan sekejap. Okay, kita tengok. Nampak eh? Ni support. Ni resistant. Nampak? Resistant tolak sini, dia buat support. Dia nak kejar sini balik. Okay, so kat sini nampak tak? Drop, base, drop. Okay, kita marking. Masuk H1. Masuk H1. Kita ambil semua candle. Dia buat sideway tu, ambil semua. Kan? Okay. So kita nak sell dekat zone tu. Nampak pun bahaya sebab trendline tengah kuat. Momentum tengah kuat kan. Gua lukis trendline ada tak? Sini ke sini tak boleh. Sini ke sini pun tak boleh. Saya cuba buat sini ke sini pula. Saya masuk M5 pula. Tak cun lah. Faham tak? Sebab so kita nak ambil reversal tapi confirmation tak siap. Lepas tu nampak tak macam mana harga datang kat zone? Harga datang kat zone sebatang tu. Kalau harga macam, kalau harga datang kat zone macam ni kan, datang kat zone macam ni, boleh aku nak sell ke apa benda kan. Nampak dia datang pun nak dekat satu hari dua hari kan. Tapi ini datang, boom, 8 jam sampai. Bahaya. Kalau confirmation, saya takkan masuk. So nampak tak? And then dia pecah zone ni, nampak? Pecah. Dia pecah, nampak? Dia balik, dia turun, dia sentuh sikit ke? Dia dah pecah, zone base tu dah flip jadi zone buy, betul? Tapi nampak macam momentum terlampau kuat, dia terus naik. Keep on naik. Saya masuk M15. Kita cuba cari zone yang senang, ada tak? Ada tak sebab-sebab? Okay, nampak? Saya jumpa. Okay, nampak eh? Kenapa saya ambil sini? Saya tukar mana? Menurut, nampak? Okay, kenapa saya ambil situ? Sebab sini ada support, bikin resistant, bikin resistant. Dia pecah, datang balik sini, kita buy. Nampak? Rally base rally ni dengan drop base drop ni, bila jadi dia jadi reversal, dia jadi strong tau. Macam tadi kan AJ tak strong lah, tapi yang ni boom. Dia naik tak cerita banyak. 200 pip. Dia menuju ke mana? Menuju ke resistance paling atas. Okay. Kan? Betul tak? Sekarang dia nak ke mana? Sekarang ni saya bercakap dia nak ke sini. Tapi ada banyak roadblock. Sini SNR, sini SNR. Kalau dia boleh pecah, dia pecah. Kalau dia tak mampu, dia akan keep on naik. Itu je. Saya cuba cari sekejap eh. Cari trendline. Nak ambil reversal kan, GJ.
Nampak? Harga dekat resisten, betul? Harga naik dengan kuat, dia sampai resisten. Nak sell ke? Tak boleh. Kita siapa nak lawan trend buy ni? Kita siapa? Tak boleh. Apa kita kena tunggu? Breakout trend line dan breakout SNR. Sini kita dah nampak. Nampak dia breakout SNR. Support sudah dipecah. Semalam ni, support ni pecah semalam. Dia pecah semalam. Lepas tu tengah-tengah malam, dia pecah trend line. Ini hari, dia naik patah balik dekat SNR tu. Dengan dekat trend line breakout tu. Moga-moga dia junam lah. Dia junam, mungkin kita ni first TP kat sini lah. First TP kat sini. Okay. Nampak eh? Saya explain. Kalau contoh bulan, kalau hujung bulan, bagaimana nak cari setup follow weekly candles? So kalau macam tu, kena follow analisis daripada besar lah. Kena follow daripada candle monthly. Sebab sekarang ni last day kan? GJ expected akan turun lah. Okay. So yang ni nak belajar, nanti ada video. Kelas sebelum ni saya dah ajar. Okay, faham tak saya punya explanation? Contoh dekat USD CAD, contoh dekat gold. Okay. So saya cubalah. USD CAD dengan gold eh. Saya masuk gold dulu lah. Okay, kita perhatikan sini nampak kan. Harga daripada resistance, drop, base, drop. Betul. Jadi ini adalah resistance. Ini adalah support. Saya conteng je. Harga daripada support nak ke resistance. Tapi dia kena lepas ni dulu. Okay. So saya marking. Saya buka H1. Saya ambil semua ni. Okay. Kat sini. Kita nampak goal nak ke sini. Tapi dia kena lepas ni. Tak lepas ni, dia kan turun balik. Betul? Okey, jadi nampak tak harga daripada bawah naik kat sini. Kita nak sell dalam ni kan. Ha, boleh ke? Kita nak ambil reversal ni. So kita cari confirmation. Buka line chart. Cari ada tu. Sekejap, saya masuk M15 lah. Jadi H1 silap. Okay, nampak? Nampak eh? Harga, nampak tak? Harga daripada support sampai kat base. Nampak? Dia buat trend line and then dia pecah trend line. Dia tipe junam. Kat sini dia dah junam. Nampak? Sama macam DJ. Sampai kat resistant, dia pecah. Support. Dan dia naik dekat trend line. Dia datang balik kat tempat dia pecah tu. Support dekat resistant. Dia sell. Dapat apa? Dapatlah satu pick. Dan dia balik. Balik. Dia naik, dia touch kena atas ni. Dapat lagi sell. Okay.
Okay, nampak? They want to pay. And then, tiba-tiba, dia buat gila dia, dia pecah atas. Lepas tu dia pecah bawah balik. Ha, kenapa? So, kita kena kaji. Kenapa gua pecah atas, dia pecah bawah. So, bagi saya, waktu dia pecah tu, dia dah habis dia punya power nak naik. So, dia kena pergi support balik. Mana support yang patut dia naik? Saya rasa sini. Sebab apa? Kau nampak tak? Resistor ni yang selama ni block goal untuk naik. So, bila dia pecahkan, dia jadi support yang halang. Goal turun tak? Nampak? Pump, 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 pump. Boom, dia naik. Okay? Nampak? So, nampak tak? So, nampak dia pecah ni. Lepas tu, dia pecah bawah. Dia pecah base ni. Dia pull back. Dekat dalam base ni, kita boleh buy. Betul. So kat mana? Carilah. Masuk M15. Cari resisten yang kita rasa kita boleh nak buy. Saya rasa satu sini, sebab sini ada sub resistance become support, sini pun boleh resistance become support. Kalau saya akan aim dua ni lah. Saya suka main zone yang digunakan berkali-kali. Faham tak? Dia simple je. Faham eh? Okay, saya cuba buat contoh kat dekat USD CAD pula. Okay, kita cuba tengok USD CAD. So kita boleh nampak sini ada drop, base, drop. So mungkin minggu depan kalau harga dah start reject, kalau korang tengok harga kat support ni. Sini support, sini pun support. Jadi kita tak tahu market nak pakai yang mana. Jadi kalau minggu depan dia pakai ni, dia akan ke sini. Kalau dia ke bawah ni, lagi 2 minggu dia pakai sini, dia akan kejar kat atas ni. Dia akan pakai sini. Sini kalau ada confirmation kita boleh sell. Kalau dia pecah atas, dia pull back kat SNR, kita balloon buy sampai sini. Sini pun ada juga. Nampak? Drop, base, drop. Okay. Ini pun kita boleh perhatikan. Dia nak ke resistor ni, dia ada drop blocks ni. Nak ke resistor ni, ada drop blocks ni. So walaupun zone ni kecil-kecil ni, korang tak boleh pandang inting lah. Kena ambil kira juga. Nampak ni? Rally, base, rally, base, rally. Nampak sini ada zone. Nampak? Nampak sini pun ada. Letak dia pun sama. Nak entry, nak marry reversal, harus ada confirmation. Iaitu breakout trendline dan SNR. Kalau tak ada, jangan entry. Faham tak? Tempat ini pun dapat buy. Naik sampai sini. Okay. Faham eh? Waalaikumsalam. Saya pakai TradingView. Boleh buka dekat Google Play ataupun dekat Play Store, dekat tulis TradingView. Kalau guna laptop, tak perlu. Laptop masuk kat browser je. Tulis TradingView, login buat email pakai macam G, apa tu? Macam Gmail semua. TradingView channel nak tengok news, bolehlah. Saya tunjuk contoh eh.
Kini USD CAD kan. Saya padam. Sebab saya nak buat kelas. Nampak event kan. Saya boleh show dividend. Tak ada news ni. Baik, part ni keluar tu. Kalau ada news, nanti kat bawah ni akan keluar tau. Ada keluar contoh eh. Contoh saya beri contoh. Contohlah pukul 4 Ogos, 8:30 malam. Ada news kan. Nanti kat bawah ni kan. Ni kan time kan. Dekat 4 Ogos, dekat 8:30 malam. Nanti ada lambang. Ada lambang. Contoh ni kan British Canada kan. British Pound Canada. So kalau ada news Canada, dia akan keluar lambang bendera Canada. Kalau British UK, akan keluar bendera UK. Lepas tu korang tekan kat klik tu, dia akan tunjuk itu berita apa. Ha, faham tak? Tapi mungkin hari ni tak ada berita ke. Saya dah set on pun tak ada. Tak ada. Kalau tak, dia akan keluar kat bawah ni. Berita. News kekacau betul. Sebab tu bila dia ada news, pasang BE. Tak pasang BE kena lipat. Okay. Ha, investing.com pun ada berita-berita. Okay. Semua okay eh? Faham eh? Korang jangan lupa back test tau apa yang saya ajar. Nanti dah try, nanti lama-lama mesti nampak. Okay. Cuba tuan-tuan. Kenapa, ramai tanya kenapa saya pakai TradingView. Sebab kalau saya pakai MT4, saya tak boleh nak tarik ke hujung-hujung, ke belakang-belakang tau. Tapi bila saya pakai TradingView, saya boleh tarik sampai ke belakang-belakang. Itu saya suka. Faham? Ini sebab tu saya pakai TradingView. Okay. Faham eh? Alhamdulillah. Okay. Jadi, okay. Kalau semua faham, saya halalkan ilmu. Tapi sebelum saya tamatkan kelas, boleh tak korang support? Bagi saya feedback pula. Okay. Bagi pendapat apa yang korang rasa tentang kelas malam ni supaya saya boleh buat feedback lah. Boleh tak ramai-ramai komen? Ya ke? Lah. Tak apa. Apa yang saya tahu saya akan kongsi. Jangan risau. Okay. Semua boleh. Lagi satu lah. Kalau korang betul-betul nak serius dalam trading kan. Nanti saya akan share. One more thing. Jangan keluar dulu. Korang download nama apps ni. Call Level. Mungkin orang yang tak cerita, saya cerita lah. Cuba search benda ni, call levels. Call level ni, kalau dekat ni, dekat tu lah, TradingView, Apple Store semua tu. Situ boleh pasang alert. Boleh pasang alert, jadi faham tak? Jadi bila kita kan, kita dah buat, dia buat alert tu nanti. Nanti contoh kalau awak buat SNR support, awak letak dekat point support tu, dekat call level GBP, GBY ni support kan, contoh 153 bla bla bla, harga tu sampai dia, phone korang akan berbunyi titik. Faham tak? Waalaikumsalam Eka Suryani. Faham tak? Jadi tak perlu kita tengok zone 24 jam. Hari Ahad spend 3 jam, hari Ahad spend 3 jam conteng market kau-kau, pilihlah awak punya favorite pair kan, 5 ke 10 pair. Conteng. Lepas tu pasang call level siap-siap.
Lepas tu datang tengok. Ingat, harga sampai zone kita, time tu baru kita buka M15, time tu baru conteng sebab nak buat reversal, kena ada confirmation, SNL dan SNL breakout. Faham? Tak adalah korang mengadap pun lama-lama. Tapi kalau call level tu ada berbunyi, standby lah. Macam tu je lah. Okay? Saya tamat kelas malam ni eh. Assalamualaikum. Yeah.